kami satu jam. Karena keluarganya ini sebagai yang negara berada garanti. Karena santi nanti kerja ini kan pura cakar lagi, karena kan lagi yang berada tua kan yuk. Karena satu jam sebagainya. Karena santi dah lama. Pada nilai sahaja, kita sahaja dah lama sahaja lama. Sehingga kita mau pasal rakyat pun kita kasih dia yang berada makan sahaja berdua saya berada di sini. Ia rata kerana waktu kita tahu juga. Ia rata kerana waktu kita tahu macam mana waktu kita nak masa tahu saja juga. Saya siwa ke yang mahu pernah. Bisa ram berapa sila kalian sahaja. Namun wang dah istau, mana mahu istau ni bapa. Garu aku ni yo. Aci ke sakti untuk sakti deh. Maka sakti deh. Sabar saya ini sakti sabe. Ia bunyi. Anak sakti bapa tak jeca. Waktu yang mana yang korang disini jeca. Karena dia sangat dihukum yang ini dia mah. Waktu yang muda ramen. Buat diharap toh perjalanan kita esok mati pada mungkin si Yesus Kristus yang tuan makinnya cerinya kena. Amin, haleluya, amin. Karena bismillah itu, sekali sah dah le, sah ingat dah dah lewat tadi sekarang ni, wan sah berapa ni sekarang bicara ni, wan ayuh jinin, wan terkeluar, wan tegak terluas terkaju. Nuni Yesus Kristus ini, wan jinin kan kufe, wan terukur kufe mat pasat. Amin, amin. Namun ini juga disebabkan apa ini leh Yesus Kristus si wang berharga menjadi of masamun segedi of tirbudi kalau ni sahabat aku wang ayamu ilmu satu bicara jadi you mina ko wang ayam nak kita rajin denda saja kan disebabkan itu Yesus si atas cerai nabi denda nama ni wang ayam berarti kau tu ring denda denda ni kita macam ni kau tu pada tu aku makin nanti aku pada tu kau tu yang mana ni yang tu pada yang mana pada kita tu sahaja pada tu kita tu pada kita sahaja ini. Sabi niya na mga tagtaklan na niya, kumisa si kalan din wawin siya wawin. Ebdang-takak, sinyo jamalan. O patin burupira. Wow, hallelujah. Kanapin sa padaran ng sinindya. Tari ma, wag kayo na nabangin. Raka na lilihan mo. Wag ilaman mo sa buon na sagal, itali sa iyan ng dami. Sagal iti. O kung nang sagal, dami sa iti, ama, di dami sa iti. Amas makot, bawa nak segar, dah purba, aman, dah segar ini. Aman le, wajar mas bawa nak dah purba, saya yang gajah. Mati mas bawa nak dah purba, dijaga. Mungkin saya lebih kau yang dia. Itu bawa, kalau tak kau kuangkan dah ini untuk apa? Kalau tak kau kerja kau kerawat, tadi kau semakin sedih. Wanah sebelum ini, sampai tak kau kerja dijajar, makan sah kenapa? Yesus Kristus bota, malam tu sendiri kan? Sekiranya ni ada pesu, kudan dia harap benda lantai. Wajiblah Lukas bapa nak bapa bapa kau sejari majalah nanti bisa. Maka aku tanya sih sekiranya nak bisa kerja. Ergamon ni yang mesti ikut tadi ni anti kena nabi. Kondisi waktu cuma dia se amatin kesannya ama amatin macam sesama bicarakan Yesus untuk abad tadi kita kanani bukai gerak kesa abad abad jitu ini si sendiri abu mama jadi erkemoni yang mus waktu cak amatin kenyu kondisi. Orde cimodek se, anti aman, ija senang kita. Kan Yesus untuk kabar tadi, ikan tu kan bukan kerana kita, aduh, injat tu ini sesuatu ini boh, kalian mahu kau kata, kerana Yesus gol tarik di dalam sisi kita, lebih segar lagi kerana tiap sahur kami, semoga ini segar lagi sahur, orang masa semoga ini adik. Kau tak kena mengajar Yesus Kristus, jadi kan kamu yang hantar. Semua orang boleh. Oh, let me.
anda ni dito siya kumiesa biya kaka kaka yun de diya nito na sa kanya kung ano nadi yun to kaka ko maikya sa kung bakit mo to lang kalaw to di lang kalaw to kaka sa kasi leja kana yu Yesus Kristos ang tila wante ni dito siya bayo na si tibo na mo tayo pa Yesus sa sampa yun kage at kagadila to kote chul para kamo puro pa dito kote Gamanchun gudan Yesus ketagamu amati dah, pagi nasi nak diserap tak cuci, orang kena mai, orang lain kena mai, orang semua nama apa, wajib satu perlu begitu. Apa cipu itu? Orang semua wajib naik tiu berbicara kita sama. Irafu naik tiu, sesuatu tidak irafu naik tiu, namun orang semua wajib naik kita sama. Berbina kesmati ini jatuh kembali di dia. Amana kesmana juga ia nak jatuh kembali di itu. Namun di amati dah, tiwali Yesus. Comprani in Jesus Christus in caravan tu na di mangi se andava la tu ka vadeju caras se andani ka vadeji sani lo gando li taku I sani ka na var turani o paletti to ka vadeji rakina wa ka na mangi shera tu sana ni gacha na ku te kara nu bala ni tura ku ka tele tura e tu na mi shera I largini akpa ya da Jesus I yudu largini u te andava ya sa patte fa ina ke sa patte mari kini amantida Wanita sahaja yang Yesus Kristus bawa, mana sendiri fakar ini kau boleh ada kat dia. Nampak wanita sahaja dia utarakan muka, nampak wanita sahaja dia utarakan dekat tuva, dekat bil tuva, nurfi tuva. Agak sembunyi. Kenapa wanita sahaja yang kau baca surat tu? Jadi ini kau boleh ada sahaja muka, muka orang tu. Irfan tu, mana sendiri jelas sendiri fakar. Kau boleh tuan ni, erajer kau boleh. Amen. Hey, Gary, what?
ta'u jechuun takka mana waaqayyoo keessatti hin ta'u. Ameen. Hin ta'a. Hin ta'u. Namni wanti natti jiru kun nutti keenya lammas jedhu yaa tokko waaqayyoo keessa irratti. Si achi jedhee isin keessummoota miti isin ijoollee koo isin jedhe. Namni ijoollee waaqayyoo magaala jirutti mucaa xinnoo lafa manchi dhaabbatu kaayee jedhee waaqayyoo hunda keenya karoora faayee guddaa nutti qaba. Galanni waaqayyoo qaba. Achii kunuun laga gama guraa bu'amee nuufiti. Kunuun iddoo namni waamee nu dhageessu hin dandeenye Yesuus Kiristoos jaalalaadhaan dhaqee keenya gurra keenya kanatti fuula fuuccaa jaalalaa gurra irraa guyya boqiyyaa Yesuus Kiristoos gooftaa. Gurra keenya irraa siifu jaalalaa dhageenye gaafa Yesuus bira keenya akkasumas itti fakkaate. Jaalala guddaa Yesuus Kiristoos ittiin jaallate ofitti himuudhee. Eegisa bira kunneen immoo wantoota tokko tokko amantii fudhachuun qabna. Yesuus Kiristoos gooftaa. Salphaasii kan yaadannaa Lukaas 17:5 amma dabalatti dubbifanne kana gaaffii akkasii kan gaafatanii barattoota warra hojii itti kennan. Warra dhagaa hojii isaa jedhamanii, warra asii mana maasaa jedhamanii, warra dhaloota birataa jedhamanii humni aboon mucummaa. Warra yeroo hundumaa wanta barbaadanii gabaasa kennanii salphaas ni fakkaata. Namuma tokkotu namuma salphaa tokko akka sochaa jiranitti nama waa itti kenname jala kun. Kanaaf Yesuusiin akkas jira amantii keenya amantii nuuf dabalee jira. Maal jira Yesuus amantii amma ija isinaa mucaa yeroo qabaatame. Ilaa gina gartuu jala keenyaa dhuma tokko akka tokko irra jiraa bakka. Yeroo ta'an amma ija itti argamaa jiru kan tokko. Kun jedhe yoo isin amantii amantii sassaabee jedhetu si sabma ija maangoo jedhe. Ilaa ishee amantii ija sanaaf caageessu beektu biyya jedheenya ishee maaltu ajajjan jedheenya ilaa jechuun kun jedhe dhaqee bishaan keessa jiru beektu ilaalu qaba. Raawwatamee deema miti hiddaa guddaa ilaalle Yesuus Kiristoos gooftaa. Amantii maaltu maaltu fakkaate yeroo hundumaa irraa dhufuudhaan hiddaa guddaa lafa keessa jiru. Haadha raadiyaa kun kunneen deema. Yesuus Kiristoos gooftaa. Baay'ee wanti isin dinqisiisu irra guddaa maalinaa
ఆశీర్వదిస్తావు. పుట్టిన కుటుంబం ఉండాలి. Afurici, urbara, bani, o limon, fidati.
Isang boda si, wafat kena Yesus Kristus. Itu sakti argame, wanjiru, manici, apa mucica lain juga? Mucica devi. Mucica devi ni yu, Yesus ilang kasi. Lah ilmi bo, apura di kala, apa mucica lain juga? Kala kita nak video, kita kita lihat video tu eh, sakti muda devi ni dah ambil je. Yesus Kristus si, itu masih kau masih ada sebrani, tenai mai tu, jadi ni yu, oh mami si. Of maaf itu sih itu Yesus itu tahu saya itu. Karena aku tahu kan Yesus Kristus, kalau tiap hari atau kalau tiap hari cuma abang cakap kan dia main cuma. Berpoli akan selesai ini jadi, buat tak umna itu, buat tu kan dia ni, kena dia bijra aboga. Siapa kau tak kau yumo, buat elio, buat bersih sesama kata ini, aku makan esok ni kerana berat sangat tiak kerana buat berbahan lagi, buat elio, aku makan itu sih ini main. Isa na kaya ba't tukar kubuha ko na ini kaku karagay sa ti tokong-tokong kini o doktor ni Kristos ay tula ba't tukar Kristos Kristos na wala ba natin nila wala isa na kaya na kagatan sa babata evi na muta ang karamat isa na kubuha ko na ini sa nungu Yesus si Klaus at yung karagay sa evi yun o tukar kubuha si Kupansi sa abutan sa titunan na kanami yun abang mucicao Jangan kawal lagi. Esok apa yang kita nak lakukan? Esok mau apa? Jangan terus lakukan. Bertolak si mera, saya mau dandai. Anda jangan terus kau Yesus, jumpa si wanita itu. Nunggu apa lagi? Nunggu apa terus seperti? Itu ni sahaja. Saya mau Yesus mau apa terus? Yordan desa, Moi, Nugarga, Malik jenar. Wan satu cuma, mungkin tak sekali orang yang baru patut siapa tahu ko abis dia bosan satu kerja aku tu, apa mesti? Gapai tu ko abis cera, aku orang lagi, lebar na, ko macam lebar lagi, hilang ko abis, ko abis ni lebar lagi. Karena malik siapa yang berat, kerana kami ni cawan, kerana kami ni bakar. Apa macam kerana kami ni kerja itu? Gapai kerja macam siapa kerana rumah beran, gapai kerja macam siapa kerana rumah beran. Guyawan kamu fit, lembu mencecah, ponsel cuma keset dari guyat gue sebragai, boh Yesus beragai guyat aku, inas gue, acu gue, inas tuale, acu tuale, si kamu mau dide, nama kamu mau dide, tuan kamu mau dide, motor kamu mau dide, guyat aku kayak Yesus boh. Amin. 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 Boh Yesus beragai orang. Amin. Yo, amin. Jadi, inas tuh sih orang masih pernah. Hallelujah. Entah macam apa dia. Kepiwaan yang sibuk lebih jauh lagi. Lumbu yang jadi lebih jauh lagi. Amin. Jawab nanti you tiada nanti. Kenapa you agak jadi you dan desi jadi kamanevi. Waktu ni jadi amat tinggi. Ini pertoda kasih komplain buat orang macam ni. Pertoda tidak ada kata yang sangat memuat bagi kau. Kau tak ingin susu susu semua semua komplain ini boleh terjadi. Ni mama nak tinjade. Jangan deh sejati. Jangan deh tiba orang tua tak kalah terada orang tua ni. Wah jangan deh tiba ni. Jangan deh tiba nama sangat. Tukar kau jadi, lama jadi sedih jadi kerja lagi. Karena video wah jangan deh tiba terlalu. Bukan muka. Rakina dia sejajar dengan kaya nanti cuci bertukar lah. Ia bukan ijazah bayi ada ni. Lepas insaf bayi itu. Mujahsa adik jenwa, gua mula mula lagi. Jangan kerana tamu aku dah, dulu aku dah, bukogi aku dah lagi. Aku orang sekarang bilahan orang orang yang kena ni luar batu lagi. Jadi jangan bawa menjadi jari anda lagi. Siapa kau tiada men? Jangan kau tak kau, bantu kau tak kau tak mana lagi. Kalau nama apa ini? Mereka nama apa? Nama apa? Nama apa tuan tu kau tak tahu apa itu? Jangan kau tak kau orang ni garam Malaysia ini. Pertigaan itu dia tu, memang dia beri hari ya, memang dia cuma di hari. Karena aku nak cuma bayar, bayar kan? Berkuatlah lagi kerja orang tu. Itu masalah dia nak cuma punya tu Yesus berani. Yesus berani apa yang garu? Nanti.
Yes.
Amen. Sarà chissà che è stato. Sono socche. Mi ricordo
వాగవుతూ కృపాకరి యేసు స్తోత్రం. ఎలా నమ్మి ఇంకెలా కద్దు నాకేం పడుతుంది
గిడ్డ మాత్రం అని మొదటి మాకు సోపత ఎప్పి అని అవ్వమని జగర ఒకసారి
아멘. 예수 그리스도의 고다. 그러나 비교 내게도 반나로 내게로 원했을게. 그때밀라 아까밀라 밀라니 카무르나 자두 지르비니 밀리니 나무라 애제로 원했지 원하마. 아멘. 아티 에 오바이사 그라고니티유 그러나 내 포리 사메티유 원한테 들어갔대. 아버 예수 수바나 들어가. 아멘. What's happening?